Tan Sri Mudin Yassin akan menjadi individu pertama di Malaysia menerima suntikan vaksin COVID-19. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin memberitahu Muhyiddin akan disuntik vaksin Pfizer. Maritim Malaysia rampas sebuah bot nelayan Vietnam kerana ceroboh dan curi hasil laut negara melibatkan nilai sejuta ringgit. China larang siaran saluran berita BBC World News selama setahun. Ia selepas saluran berita itu menyiarkan laporan berkenaan dakwaan keganasan seksual terhadap wanita etnik Uighur di kem-kem tahanan. Laporan penuh di astroawani.com dan Awani 7.45 malam ini.